いつだってカラスは突然やってくる生き物。シュクリームが大好物のこのカラスの名前はオーラ。敵か味方かそんなのカラスの勝手だぜ。次回スーパーシロつり橋ラプソディ。ワクワクドキドキだぜベイベー。 Bila masa tidak menyebelahi, kita jarang berinteraksi. Aroma lazat mie Maggi eratkan ikatan kembali. Merajuk, bersengketa, tak mengapa. Rasa mie Maggi yang dinanti bersama damaikan suasana. Maggi kita, ciptaan bersama. KFC Gmart, hari-hari! Hanya daripada RM9.99. Pilih daripada 9 combo. Jangan terlepas, pesan KFC sekarang. It's the new Pepperoni Roni. Now with mozzarella twisty crust. Masalah gusi dan kelemahan enamel boleh menyebabkan gigi sensitif. Sensodyne sensitivity gum dan enamel baru melegakan gigi sensitif, membantu memulihkan kesihatan gusi, membantu menguatkan semula enamel.